Kita bagi hidup tengok contohnya eh. Niat, takbir, Fatihah pada qiyam. Maksudnya kita gabung perbuatan dengan percakapan. Percakapan apa benda di mana? Apa benda di mana? Contohnya percakapan takbir, Fatihah, surah fi qiyam. Qiyam perbuatan. Tasbih percakapan fi rukuk wa sujud. Tahiyat wa salam fi julus. Naam. At-takbir wa Fatihah wa surah fi qiyam. At-tasbih fi rukuk wa sujud. At-tahmid fi i'tidal. At-tahiyat wa salam fi julus. Naam, ukhti Gaya. At-takbir. At-takbir wa niyat wa wa Fatihah. Wa Fatihah fi qiyam. At-tasbih. At-tasbih. At-tasbih wa fi ruku wa sujud. Fi ruku wa sujud. Okay. Wa tahmid. Wa tahmid fi i'tidal. Fi i'tidal. Wa tahiyat wa salam. Wa tahiyat wa salam fi fi julus. Duduk. Julus. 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 Jalasa ya jelisu julus. Julus. Nah, Mukhti Azizah. At-takbir wa niya fi wa al-fatihah fi qiyam. At-tasbih fi ruku' wa sujud. Fi ruku' wa sujud. Wa at-tasbih fi iktidal. Wa at-tahiyya fi julus. Fi julus. Nam. An-niyat wa takbir wa fatihah fi qiyam. At-tasbih fi ruku' wa sujud. At-tahmid fi i'tidal. At-tahiyat wa salam fi julus. Fi julus. Sahih nam. Ukhti Sarimah. An-niyat at-takbir al-fatihah wa as-surah fi al-qiyam. At-tasbih fi ruku' wa sujud. At-tahmid fi iktidal. Wa tahiyat wa assalam fi julus. Fi julus. Sahih. Naam. Ukhti Nur Aidah. Ustaz, bagi orang lain dulu Ustaz, saya baru masuk. Okay. Ada hal tadi. Sahih, tu siapa dia dua ni? Tak kata. Kalsum. Naam. Rozi. Okay, Zee kita tengok haji pula. Tengok ya. Niat wa ihram fi miqat. At-tawaf fi Ka'bah. As-sa'i fi Safa wa Marwah. Al-wukuf fi Arafah. Al-mabit fi Muzdalifah. At-tahallul fi Mina. Naam, ukhti Gaya. An-niyah. An-niyat wa ihram. An-niyat wa ihram fi Miqat. At-tawaf fi Ka'bah. As-sa'i fi Safa Marwah. Safa Marwah. Okay. Al-wukuf
Fi wukuf Mina. Naam. Al-wukuf fi Arafah. Fi Arafah. Ya wukuf Arafah. Tahlul. Tahlul. Oh, al-tahlul fi Mekah. Fi Ka'bah. Mina. Tahlul Mina. Mana-mana boleh. Okey. Al-Mabit fi Mina. Fi Mina. Sahih nam. Jamin ukhti Azizah. Ania wa ihram fi Miqat. At-tawaf fi Ka'bah. As-sa'i fi As-Safa wa Marwa. Awukuf fi Arafah. At-tahallul fi Mina. Al-Mabit fi Muzdalifah. Al-Mabit fi Muzdalifah. Sahih nam. Ukhti Nurzia. Aniyah wa ihram fi Miqat. At-tawaf fi Ka'bah. As-sa'i fi Safa wa Marwah. Al-wukuf fi Arafah. Al-mabi fi Muzdalifah. At-tahlul fi Mina. Sahih. Naam, Ukhti Sarim. Aniyah wa ihram fi Miqat. At-tawaf fi Ka'bah. As-sa'i baina Safa wa Marwa. Al-wukuf fi Rafah. Al-mabit fi Muzdalifah. At-tahlul fi Mina. At-tahlul fi Mina. Tahallul. Naam, Ukhti Nur Aida. Tahallul. Tahallul lagi saja. Tahallul. Ukhti Nur Aida. Aniyah al-ihram fi Miqat. At-tawaf fi Ka'bah. As-sa'i fi Safa wa Marwah. Al-wukuf fi Arafah. Al-mabit fi Muzdalifah. At-tahlul fi Mekah. Di Mekah. Sahih nam. Jamin. Naam, Ukhti Asma. Ya, Ustaz. Ada benar. Niat wa ihram. Fi al-hajj. Niat fi miqat. Ya, Ustaz. Miqat. Ihram fi miqat. Sa'i fi Safa Marwah. Sa'i fi Safa Marwah wa wukuf. Wukuf fi Mina. Arafah. Ya Allah, sabar. Mabit fi Muzdalifah. Wa Umyu fi Mina. Fi Mina. At-tahlul fi Mina. Fi Mina, sahih. Naam. Ukhti Kalsum. Dia tak buka suara. Ni ada ke tak orang ni? Dia lupa pula hari ni. Okey. Tengok seterusnya. Ini kita penegasan dengan perkataan Aidon. Okay. Kalau saya kata ada ni ada dulu. Indaki bait, indi bait Aidon. Saya sebut ta'am, indaki ta'am, indi ta'am Aidon. Qalam, indaki qalam, indi qalam Aidon. Penegasan. Bukan tanya tapi penegasan. Ukhti Gaya, rumah. Indaki bait. Indaki bait. Ukhti Azizah, ta'am. Tangan tujuh ya. Indaki ta'am. Indaki ta'am. Indi ta'am Aidan. Masa indi tu tangan, badan tunjuk badan. Indi ta'am Aidan. Sahih nam. Ukhti Nurziah, sayarah. Sayarah. Indaki sayarah. Indi sayarah Aidan. Ukhti Sarima, amal. Indaki amal. Indi amal Aidan. Aidan. Ukhti Nur Aidah. Usrah.
Indaki usra. Indi usra. Aidon. Aidon. Juga uhtikasum. Miftah. Kunci. Indaki miftah. Indi. Indi. Miftah aidon. Miftah aidon. Ukhti Asma, Korea. Ya, indaki Korea. Ya, indi Korea aidon. Okay lagi. Ukhti Gaya. Mazra. Indaki Azra. Mazra. Mazra. Mazra, kebun kan? Indaki Mazra, indi Mazra aidon. Jamin. Ukhti Aziza. Walad. Indaki walad. Indi walad aidon. Ukhti Nurja. Ma. Mal. Indaki mal. Indi mal aidon. Ukhti Sarima. Bakara. Indaki bakara. Indi bakara aidon. Ukhti Nur Aida. Tak dengar fasl. Ustaz. Fasl. Faslun, kelas-kelas. Indaki fasli. Indaki fas. Indi fas. Aidon. Sahinam. Ukhti Kalsum, ghurfah. Indaki ghurfah. Indi ghurfah aidon. Sahinam. Ukhti Asma. Dajajah. Indaki dajaja. Indi dajaja aidon. Okey. Ini kita penegasan lagi. Saya sebut Tuhan Allah. Rabbuki Allah. Rabbi Allah aidon. Ukhti Gaya. Nabi Muhammad. Nabi Buki Muhammad. Nabi Yuki. Nabi Muhammad. Yuki Muhammad. Nabi Muhammad aidon. Sahinam. Kitab Al-Quran. Ustaz Azizah. Kitab Buki Al-Quran. Kitabi Al-Quran Aidon. Sahinam. Negara Malaysia. Ukhti Nurziah. Baladuki Malaysia. Baladi Malaysia Aidon. Ukhti Sarimah. Makanan nasi. Indaki makanan nasi. To'amuki. To'amuki Ruzan. To'amuki ruzan aidan. Bukan zan. To'amuki ruz. To'ami ruz aidan. To'amuki ruz. To'ami ruz aidan. Kalau nak bunyi zan tu mungkin kita kata akal tu ruzan. Mungkinlah akal tu ruzan. Nam, Ukhti Nur Aida. Handphone saya Samsung. Handphone Samsung. Hatif. Jawal. Jawaluki Samsung. Jawali Samsung aidan. Sahinam, Ukhti Kalsum. Bahasa. Bahasa Arab. Lugatuki Arabia. Lugati Arabia aidan. Sahinam. Ukhti Asma. Negeri Selangor. Wilayah. Wilayah Tuki Selangor. Wilayah Tuki Selangor. Wilayah Tim Selangor Aidon. So dia panggil apa tahu? Ini dia panggil kita penegasan. Saja nak buat sama begitu. Nam, Ukhti Gaya sekali lagi. Korban lembu. Korbanuki bakara.
Qurbani Baqara Aidan. صحيح نعم أختي عزيزة. Waktu pagi. Waktu pagi. Waktu ki sobahan. Waktu ki sobahan. Waktu sobahan aidon. Sahih. Sama susunan sama. Ukti Aziza, Ukti Nurzia. Kerja suri rumah. Amaluki rabbatul bait. Amali rabbatul bait aidon. Sahih. Jamin. Ukti Sarima. Agama Islam. Dinuki Islam. Dini Islam aidon. Aidon. Sahih nam. Ukti Nuraida. Hobi melancung. Hobi hiwayah melancung siyahah. Hiwayatuki siyahah. Hiwayi. Hiwayatuki. Hiwayati. Hiwayati. Siyahah. Siyahah aidan. So hiwayatuki siyahah. Hiwayati siyahah aidan. Sahih enam. Kampung awak. Ukti Kasum. Kampung awak Johor, kampung saya Johor. Di Johor, di Johor. Kau anggap. Karyatuki Johor. Di Johor. Fi Johor. Karyatuki fi Johor. Karyati fi Johor aidan. Sahih enam. Di Asma. Tidur di rumah. Tidur di rumah. Tidur. Tidur naum. Naum matuki. Naum. Cik cuba sebut naum. Tengok huruf tu. Huruf terakhir ni apa? Naumi. Naumuki. Naumuki. Saya kata bukan naumatu. Kalau tu ta ni mim. Naumuki. Naumuki. Di rumah. Feel bad. Naumi. Feel bad. I don't. Jamin. Hazahwa. Tu dia panggil apa tahu? Saya awak pada benda. Sahih. Naam. Okey. Ini kita buat perbuatan telah. Juga penegasan macam tadi. Semayang di masjid. Solaitu fi masjid, solaiti fi masjid. Makan. Ukti Gayah makan di rumah. Akaltu fil bait. Akalti fi bait. Akaltu fi bait. Aidan. Fi bait aidan. Naam. Minum di kedai kopi. Yang Zizah. Syaribtu fi maqaha. Fi mat'am. Boleh mat'am. Syaribti. Syariti fi mat'am aidan. Mat'am aidan. So, maqaha kedai kopi, mat'am kedai makan, restoran. Naam, Ukti Nurzia. Baca Quran. Ukti Nurzia, baca Quran. Please. Ukti Nurzia. Ukti Sarimah, baca Quran. Qara'tu al-Quran. Qara'ti al-Quran aidan. Naam. Ukti Nuraida. Buat haji. Amaluki haj. Fa'altu. Fa'altu haj.
Fa'alti hash aidan. Sahih nam. Nam. Ukhti Kalsum. Sembahyang subuh. Solaitu subuh. Solaitu subuh. Fa'alti ar-riyada and fa'altu ar-riyada aidan. Aidan. Okey, ni kita buat fi'il mudhari' ya. Akulu rus ta'kulina rus. Penegasan juga. Akulu rus ta'kulina rus. Ni awak ni okeylah kita buat awak laki dulu. Aku lurus tak aku lurus. Tapi laki tau. Tersembang laki. Ukhti Gaya. Semayang semayang zuhur. Saya okey semayang zuhur. Usolli zuhur. Usolli semayang subuh. Usolli subuh. As-subuh. Tusolli as-subuh. So dia beza alif dengan ta. Ukhti Azizah baca Quran. Qara'ti al-Qur'an. Aqra'u al-Qur'an. Aqra'u al-Qur'an. Yaqra'u al-Qur'an. Taqra'u al-Qur'an. Aqra'u. Saya awak. Taqra'u al-Qur'an. Kalau ya dia. Ni saya awak. Waktu Sarimah. Minum kopi. Ashrabu qahwa. Tashrabu qahwa. Alif ta, sahih nam. Ukhti Nur Aida. Balik kampung. Rujatu ya. Arji'u. Saya akan. Ini semua saya akan. Saya akan. Awak akan. Arji'u Korea. Arji'u Korea. Ukhti Kalsu. Tidur di rumah. Anam. Tidur di rumah. Anam fi baiti. Anam fi bait. Sahih nam. Ukhti Nurzia. Belajar bahasa Arab. Belajar. Da adrusu al-lughah al-arabiyyah. Tadrusu al-lughah al-arabiyyah. Ya min. Aidan, ukhti Asma. Duduk di rumah. Duduk. Ajlisu. Rastu fi al-bait. Duduk di rumah. Ajlisu. Ajlisu Allah. Ajlisu fi al-bait. Tadrusu fi al-bait. Tajlisu fi al-bait. Ajlisu tajlisu. Nah, ni awak perempuan eh? Ni awak perempuan. Soalnya tambah ya nun hujung dia. Aqra'u taqra'ina. Tadi awak lelaki. Ketiga ya, baca Quran. Aqra'u al-Quran. Taqra'ina al-Quran. Okay. Azizah, masak nasi. Tabakhayat tubuhu. Ya. Menetap di Selangor. Askunu fi Selangor. Taskunin. Tas fi Selangor. Boleh dua. Taskunina boleh.
Taskunina boleh atau taskuni saja. Taskunin. Matikan boleh. Taskunin. Waktu Nur Aidah. Dengar azan. Asma'u azan. Asma'in. Alim, ada tata. Tasma'ina azan. Aidan. Aidan. Sahih. Naam. Ukhti Kalsum. Balik kampung. Raja'a yarja. Arji'u qarya. Tarji'uni. Ain hujung dia kan? Ain hujung dia kan? Bagi bawah. Tarji'ina qarya. Qarya. So, arji'u ila qarya. Tarji'ina ila qarya. Sahih. Dia punya nun dia tu nah. Kalau nak bagi baris lah. Kalau tak bunyi baris, okey. Tarji'in macam tu. Tarji'in. Ukhti Nurziah. Buat korban. Af'alu korban. Taf'alina korban aidan. Korban aidan. Sahinam. Ukhti Asma. Hafal Quran. Hafizu Al-Quran. Tahfazu Al-Quran aidan. Tahfazina Al-Quran aidan. Tahfazina. Sahih nam. Ukhti Gayah. Makan, minum. Akala. Makan, minum. Ni madhi mudhari. Yakulu. Akala yakulu. Ni madhi mudhari. Ni sesi lain. Akala yakulu. Akala yakulu. Minum. Saiba yasribu. Ya. Yasribu. Ukhti Azizah. Pergi balik. Pergi dah. Zahaba. Balik. Raja'a. Raja'a yarji'u. Sahinam. Ukhti Sarimah, buka tutup. Buka fataha yaftahu tutup khalaqa. Khalaqa yakhluqu. Sahinam. Ukhti Nur Aidah, keluar masuk. Haraja. Yakhruju. Dakhala. Dakhala yakhdulu. Dakhala yadkhulu. Yadkhulu. Sahinam. Ukhti Kalsum. Dengar, faham. Sami'a. Apa faham? Yes. Sebut tu, sami'a yasma'u. Sami'a yasma'u. Fahima yafhamu. Yafhamu. Ukhti Nurziah. Ingat, lupa. Ingat. Zakara yazkuru. Zakara yazkuru. Nasya yansa. Nansa. Ukhti Asma. Gembira, sedih. Gembira. Fariha. Fariha yafrahu. Fariha yafrahu. Hazina yazhani. Yahzanu. Salah. Ukhti Gaya. Baca, tulis. Qura'a yaqra'u. Tulis kataba yaktubu. Sahih, nam. Ukhti Azizah. Beri, ambil. Beri, a'ta. A'ta. Yu'ti. Yukti. Beri. Atau yukti. Atau yukti. Okey, ambil. Akhoza. Akhoza yakhuzu. Sahih nam. Ukhti Sarimah. Duduk, bangun. Jalasa yajlisu. Bangun, koma yakumu. Tidur, Aida. Tidur, terjaga. Nama. Nama panjang.
Nama. Nama ya namo. Nama ya namo. Okey. Terjaga istaiqaza. Istaiqaza ya istaiqizu. Sahih nam. Ukhti Kalsum. Menaiki memandu. Menaiki rakiba. Rakiba. Rakiba yaqrabu. Qada. Qada. Qada yaqudu. Qada yaqudu. Qada yaqudu. Dia special tu. So rakiba yarkabu biasa. Qada yaqudu tu dia sakit tengah. Memandulah. Qada yaqudu. Sahih nam. Waktu Nurzia. Bercakap diam. Bercakap takallama ya takallamu. Sakata yaskutu. Sakata yaskutu. Kutu. Kalau sakata yaskutu, kalau sakata kalau tu jatuh. Jatuh kan sakata jatuh. Sakata. Ukhti Asma, pukul bunuh. Daraba yadribu. Pukul tu pukul ke okay. Bunuh qatala. Qatala yaqtilu. Sahih. Qatala yaqtilu. Di gaya pakai tanggalkan. Tanggalkan. Pakai. Labisa yalbisu. Tanggal khala'a. Yakhla'u. Sahih nam. Ukhti Azizah, main letih. La'iba yal'abu. Letih apa? Sa'iba yas'abu. Yat'abu. Sahih nam. Puji kutuk. Ukhti Sarimah. Hamida yahmadu. Kutuk syatama. Syatama yashtam. Ukhti Nur Aida, rukuk sujud. Raka'a yakra'u. Raka'a yarka'u. Yarka'u. Sajada yasjudu. Sahih nam. Ukhti Kalsum. Sembahyang sembah atau sembah sembahyang. Sembah sembahyang. Sembah. Sujud. Ukhti sembah sembah. Abada. Abada yang mudu. Sembahyang. Salla. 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 Yusalli. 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 Sembahya. Ukhti Nurzia. Pegang lepas. Pegang masaka yang siku. Lepas. Lepas taroka. Taroka ya truku. Ukhti Asma. Bawa. Ambil. Hamila. Hamila yahmalu, akhaza ya'khuzu. Ukhti Rubi, datang ghaib. Datang ja'a. Ja'a
Yaji'u. Yajidu. Ya'a, yaji'u. Yaji'u, yajidu, yaji'u. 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 Kalau ghaib, tak ada lah maksudnya. Ghaib. Ghaib, ghadaba. Ghadaba. Ghaib. Ghaib. Yaribu. Ghaib. Yaribu. Satu lagi, Ukhti Rubi. Redha, marah. Rida, Rida, Rodia, Rodia, Radaba. Nah, buat madi mudhari' lah. Rodia, Yardo. Rodia, Yardiu. Rodia, Yardo. Oh, Rodia, Yardo. Sakit eh? Ya, Rodia, Yardu. Rodia, Yardo. Sekali lagi. Oh, Yardo. Rodia, Yardo. Rodia, Yardo. Ah, satu lagi pun ada. Umarah ghadaba yaghdibu. Ghadiba yaghdabu. Aja ghadibu. Ghadiba yaghdab. Ghadiba. Maghdub tu kan. Ghadiba yaghdabu. Okey, sampai setakat ni saya minta maaf. Minta maaf di juga kelas sahabat-sahabat kelas 2. Saya pun minta izin. Minta izin. Saya berhenti dulu. Saya dekat ni. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Tak apa. Doakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semoga.